Kementerian Pembangunan Luar Bandar memohon peruntukan daripada Kementerian Kewangan dalam bajet 2023 antara lain menjadikan Taman Bimbingan Kanak-kanak Tabika Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas sebagai bilik darjah pintar. Menterinya Datuk Seri Mahathir Khalid berkata untuk fasa permulaan, beliau mahu 10% daripada keseluruhan kira-kira 11,000 tabika seluruh negara dilengkapi konsep pendigitalan berkenaan. Apa yang ada dalam smart classroom, cikgu tulis di papan tulis itu, di whiteboard. Di whiteboard itu smartboard. Di whiteboard itulah juga boleh Google. Di whiteboard itulah juga boleh tengok benda. Dan di whiteboard juga boleh tulis untuk anak murid. Tak ada lagi. Tapi benda itu kena buat. Sebab kita nak menuju kepada suasana yang ada hari ini. Tak boleh dah dengan style yang lama. Ini 50 tahun kemas. Kita nak pergi 2.0 kemas. Kalau nak pergi 2.0 kemas, sistem masih lama lagi, tak boleh. Beliau berucap pada majlis perasmian persidangan perwakilan 3 tahunan Kesatuan Kakitangan Jabatan Kemajuan Masyarakat Semenanjung Malaysia Kesatria di Putrajaya. Tambahnya elemen pendigitalan dalam pembelajaran itu mampu meningkatkan sistem pendidikan prasekolah bawah kementerian itu. Dalam majlis sama, beliau turut mengumumkan dana utiliti RM30,000 kepada Kesatria.